Malaysia terima ujian hebat berdepan Kyrgyzstan. Kekecewaan Malaysia menjelang pertemuan kritis dengan Kyrgyzstan dikarenakan hal berikut. Sila langgan saluran ini supaya anda tidak terlepas berita terkini. Skuad senior Malaysia mendapat tamparan hebat menjelang aksi kelayakan Piala Dunia 2026 menentang Kyrgyzstan. Ini selepas bek kanan muda Terengganu FC Azam Azmi Murad dilaporkan mengalami kecederaan. Kelibatnya dikatakan tidak kelihatan semasa Harimau Malaya memulakan sesi latihan yang bermula sejak beberapa hari lepas. Ketiadaan Azam dijangka memaksa jurulatih Harimau Malaya Kim Pan Gon mengubah perancangan beliau. Ini kerana bek kanan berusia 22 tahun itu dianggap pesaing kepada bek kanan Johor Darul Ta'zim FC Matthew Davis di posisi berkenaan. Malaysia bakal diperkuatkan dengan beberapa nama baharu dan juga pemain yang kembali mendapat tempat untuk aksi kelayakan Piala Dunia ini seperti Sik Izan, Syahrul Saad, Afiq Fazal, Sumareh dan Mukhairi Ajmal. Kelayakan Piala Dunia amat penting dan merupakan kejohanan bola sepak terbesar, jadi kami akan beri yang terbaik, ujar Pan Gon. Malaysia akan melayan kunjungan Kyrgyzstan pada 16 November 2023 di Stadium Nasional Bukit Jalil.